Apa mana ikuan kandul? Happy birthday. Sige. Sige, sige. Baliktad ka. Lelen, blow sa Len. Blow sa Len. Blow sa. Namay ngalan. Duha man ka cake. Sige, sige, blow. Oh, blow. Dungan mong duha. Sige. Mali ka sa buloy dato. Sige. Ready. 1 2 Meres mama nemo. Siapa itu dah? Si. Isani. Siapa ini? Oh, mana lagi orang tua? Ini siapa? Si boleh dah lepas ni. Hoi. Ni ada yang kedai. Tapi semua pakai gua Nay, dari Nay. Plato, plato. Napay plato dia pun. Kaget lah. Kau nak buat itu, dong, dong, dong. Punya. Mulit dari itu. Nak kau nak? Dong. Kau nak?